السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وسط السلام على شرف الأنبياء المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل من لساني يفقهوا أما بعد تسمى بالكتاب كتاب أصول الدراية بسم الله أصول الدراية حديث satu panduan mudah untuk mengesan hadis hadis dan hadis maudhu jilid Pilihan ni dalam kitab ni ada 40 aku dah. Jadi kita masuk usul yang ketiga aku dah. Usul ketiga. Panjalah perbahasannya. dia dah. Usul ketiga ni hadis-hadis atau riwayat-riwayat yang tidak sesuai dan tidak layak dengan kedudukan Nabi-Nabi. Dan mengaitkan mereka para Nabi lah. Antara contoh untuk usul ketiga ini ialah contoh pertama. Nabi Ayub mengalami penyakit kulit luar biasa dah. Selama lebih 10 tahun. Nah, tu contoh pertama lah. Lepas tu terbaca dah lebih kurang dan riwayat dia ada tiga riwayat. Ha, nah, dah satu dua, dan dua kita baca dah kita masuk yang ketiga hari ni. Ha, lah. nah, riwayat ketiga dah. Nah, siapa nak dengar riwayat pertama kedua tu kita tengok video sebelum ni lah. Okay, kita masuk pada riwayat ketiga. Imam Ahmad dalam kitabnya Az-Zuhud nah, dan At-Tabari dalam tafsir tafsir ta Tabari lah. Dengan sedikit perbezaan pada lafaz. Meriwayatkan daripada Abdul Rahman bin uh, Jubair berikut dikemukakan lafaz riwayat At-Tabari dalam tafsirnya dalam tafsir At-Tabari ya. Haddatsani Haddatsani Muhammad bin Auf qala haddatsana Abu Mughirah qala haddatsana Sufyan qala haddatsana Abdul Rahman bin Khubair qala lamma ubtiliya uh, نبي الله أيوب نبي الله أيوب صلى الله عليه وسلم بماله وولده وجسده وطره وطره في مزبلة جعلت جعلت إمرأته تخرج تكسب عليه ما تطعمه فهسده شيطان على ذلك وكان يأتي أصحاب الخير يأتي أصحاب الخبر أصحاب الخبز والشاوي الذين كانوا يتصدقون عليها فيقولوا اطردوا هذه المرأة التي تغشاكم فإنها تعالج صاحبها وتلمسه بيدها فالناس يتقدرون يتقذرون يتقدرون يتقذرون طعامكم يتقذرون طعامكم من أجل أنها أنها تأتيكم وتغشاكم على آلات ذلك وكان يلقاها إذا خرجت كالمحزون لما لقيا أيوب فيقول لج... لج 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 صاحبك لج صاحبك فأبى إلا ما أتى فوالله لو فلو تكلم بكلمة واحدة لك شفو... لكشف عنه كل ضر ولرجع إليه ما له فتجيء فتخبر أيوب فيقول لها لقيك عدو الله فلقنك فلقنك فلاقن هذا الكلام أي لك إنما مثلك كمثل المرأة الزانية إذا جاء صديقها بشيء قبلت قبلتها قبلتها لا ودخلتها وإن لم يأتها بشيء نطرته وأغلق أه وأغلقت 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 بابها عنه لما أعطاها أعطانا لها أعطان له أعطانا الله ماله والولد والولد به وإذا قبضه الذي له منا

Katanya Abdul Abdul Mughirah meraikan pada kami Katanya Sofwan meraikan pada kami Katanya Abdul Rahman bin Jubair Meraikan pada kami Katanya Setelah Nabiullah Allah Ayub Diuji dengan kehilangan harta benda Dan anak pinak Serta Penyakit teruk di tubuhnya Beliau pula dibuang di tempat pembuangan sampah Istrinya keluar rumah untuk mencari rezeki. Syaitan berdengki melihat keadaan itu. Kerana dia pergi kepada pekedai-pekedai pekedai roti dan lauk pauk yang uh, selalu menghulurkan sedekah pada isteri Ayub. Kata syaitan, halalah perempuan yang selalu datang uh, kepada mu itu. Dia merawat suaminya dan menyentuhnya dengan tangannya. Orang ramai sudah berasa jijik uh, dengan makanan kamu kerana kedatangannya. Kerana itu semua pekedai tidak membenarkan lagi isteri Ayub mendekati kedai mereka. Mereka berkata, berada jauhlah engkau dari kami, kami akan tetap memberi makanan padamu. Tetapi janganlah engkau mendekati kami. Apabila isteri Ayub menceritakan apa yang dialaminya daripada orang ramai. Kepada Ayub, beliau hanya memuji Allah atas apa yang telah berlaku itu. Apabila isteri Ayub keluar rumah, syaitan menemuinya dalam rupa seorang yang amat bersimpati dengan Ayub atas nasib malam yang telah menimpanya. Katanya, suamimu terus berdegil. Nampaknya ia tidak mahu selain apa yang sedang diceritakan Demi Allah. Kalau ia mengucapkan satu perkataan saja, nescaya hilanglah segala penderitaan yang ditanggungnya. Nescaya semua harta benda dan anak pinaknya juga akan kembali semula kepadanya. Setelah pulang, si isteri menceritakan segala-galanya kepada Ayub kata Ayub. Itu Musa Allah yang menemimu. Dia mengajarmu supaya aku mengucapkan. Begitu. Hei, kamu ini dah jadi macam pelacur pula. Kalau ada orang membawa sesuatu kepadanya, diterimanya orang itu dan dibenarkan. Ia masuk. Kalau orang yang datang tidak membawa apa-apa, dihalaunya orang itu. Dan pintu dikunci rapat di hadapannya. Ketika Allah mengkurniakan kepada kita harta benda, dan anak pinak. Kita percaya kepadanya. Bila dia mengambil kepunyaannya daripada kita, kita apa? Kita kufurinya lah. Jika Allah sembuhkan aku daripada penyakitku ini, aku pasti akan menyebabmu dengan seratus sebatan. Kata. Itulah sebabnya Allah berfirman. Wahyu dia dikadirkan fadrik bihi walatahnas. Bermaksud Ambillah dengan tanganmu seikat jerami. Kemudian pukullah Istrimu ha, dengannya. Janganlah engkau melanggar sumpah. Tak? Asyuti dan lain-lain al tawsi juga turut mengemukakan kisah ini dalam kitab Tawsi' mereka masing-masing. Okey, rujukan. Tak? Untuk yang pertama yang kita baca sini, saya lihat Ibn Abdul Hatim. Ha, tawsi al quranul azim jilid 9, muka surat 335. Hak memula dah surat pertama At-Tabari Tafsir Jami' Al-Bayan jilid 21 muka surat 200 As-Sa'nabi Kashfu wal Bayan uh, Jilid 6 Muka Surat 29 Abu Ya'la Musnad Abu Ya'la Jilid 6 Muka Surat 29 Inu Hibban uh, Sahih Ibn Hibban jilid 7 muka surat 37 Al-Hakim Al-Mustadraq -al sahihain al jilid 2 muka surat 35 Al-Musn Al-Bazzar Musnad Al-Bazzar jilid 2 muka surat 39 ad diyah Al-Maqdisi Al-Hadis Al-Mukhtarah jilid 3 muka surat 39 Al-Tahawi Mushkil al jilid 10 muka surat 28 Abu Nu'im dalam Hilyatul Awliya di 3 Musa 334 Okey untuk riwayat-riwayat Israiliyat di bawah dua tentang kisah penderitaan Nabi Ayyub alaihi salam oleh Wahab bin Munabbih pula selihat at-Tabari tafsir jami' al-bayan jilid apa nama kisah hingga 1 as-Sa'labi al-Kashf wal Bayan jilid 6 muka surat 27 tahun hingga 29 al bagawi Ma'alim Al-Tanzil Imam Kesat 37 hingga 345 Al-Khazin Bab Al-Ta'wil Uh, fi ma'ani an tanzil din bab mukasarat 411 hingga 412 untuk riwayat tersebut di bawah 3 dan bawah uh, riwayat ketiga silihah at-tabari tafsir jami al Bayan jilid 21 mukasarat 112 imam ahmad kitab zuhud mukasarat 50 itulah rujuk ke sumbu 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 uh, kita tiga riwayat tadi ke okay, komentar wa la hadis pertama diriwayatkan oleh Ibn abi hatim ibn jarir at-tabari as-sa'jabi abu ya'la Ibn Hibban Al-Hakim Ad-Diyah Al-Maqdisi Al-Bazar dan lain dengan sanak masing-masing daripada Nafi' bin Yazid daripada Uqayl daripada Az-Zuhri daripada Anas bin Malik daripada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dihukumkan sahih oleh Al-Hakim dan Ibn Hibban dan Ad-Diyah Al-Maqdisi Ibn Kathir tetap berkata mengatakan hadis ini marfu' adalah terlalu gharib. Ah, pelik sangatlah kalau marfu' Lihat tafsir Ibn Qasir Jilid Imam Kusat Tiga Tuan Prima Abdi Ayman Satu Muka Surat Dua Tuan Tuan itulah Ada perbahasa lah Kenapa Ibn Qasir Kata kita dah Okay Dalam Bidah Ayman Nihajah ha, Dah Ibn Qasir Mengatakan Yang lebih tepat Ialah hadis ni maquf tak, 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 sampai ke nabi lah nah, sahabat lah. Uh, ini berarti bagi Ibn Kasir hadis ini tidak sahih uh, kerana zahirnya menunjukkan imarfu sebagai sabda baginda SAW lah kalau ikut zahirnya hadis ni kata Al-Bazar yang keluar dah kata Al-Bazar kita tidak mengetahui ada sesiapa pun meriwayatkan hadis ini daripada Azuri daripada Anas selain Uqail saja Uqai saja dah kita juga tidak mengetahui ada sesiapa perwakilannya daripada Uqal selain Nafiq. Ini Nafiq bin Yazid sahaja. Daripada Nafiq barulah ada berapa orang merewakilannya atau punca Kata-kata dalam bahasa ini menunjukkan bagi beliau hadis berkenaan adalah sebuah uh, hadis gharib lah. Pelik lah. Serta san san sanak dia. Raya Abaza Abazah, Musnah Abazah di 2 Muka Surat 279. Okey, poin ketiga ni. Al-Imam Bakar Ibn Arabi berkata tidak ada yang sahih. Berhubung dengan malapetaka yang menimpa Ayub AS. Selain apa yang firman kali Allah dalam kitabnya. Satu dalam surah Anbiya ayat 3 hingga 4. Wa ayyub izna da rabbahu anni masnad anni masan yadur wa anta arhamur rahimin. Fastajabna lahu fakashafna ma bihi min dur. وآتناه Bermaksud dan sebutkanlah peristiwa Nabi Ayub ketika ia menyeru Tuhannya dengan berkata, sesungguhnya aku ditimpa bencana sedangkan engkau lah sahaja Tuhan yang maha penyayang di antara semua penyayang. Ayat 3 lah maka kami perkenankan seruannya itu lalu kami lenyapkan bencana yang menimpanya dan kami kembalikan keluarganya kepadanya dengan seganda lagi ramainya sebagai satu rahmat dari sisi kami dan sebagai satu peringatan bagi semua yang menyembah Allah Ayat ke-4 lah surah al ayat 3 dan ke-4 lah dan satu lagi dalam surah sad ayat 144 wa dhkuru 'abdana ayyuba iz nadaa rabbahu annii masnasy syaithanu binusbi wa 'adzaab اركض برجلك هذا مغتسل <سؤال> بارد وشراب ووهبنا له آله ومثلهم معهم رحمة منا وذكرى لأولي الألباب وخذ بيدك درسا فاضرب به ولا تحنس إنا وجدناه صابرا نعم العبد إنه أبواب برمسو Dan ingatlah, ingatkanlah akan peristiwa hamba kami Nabi Ayyub lah ketika ia menyeru. Tuhannya, sungguhnya aku diganggu oleh syaitan dengan kepayahan dan kesengsaraan. Ayat 1 Maka Allah beriman hentakkanlah bumi dengan kakimu. Inilah air yang sejuk untuk mandi dan untuk minum. Ayat 4.2 Dan kami kurniakan padanya keluarganya dengan sekali ganda ramanya Sebagai satu rahmat dari kami dan sebagai suatu peringatan bagi orang-orang yang berakal. Uh, supuru akan semualah supaya mereka juga bersikap sabar semasa uh, dalam semasa timpa kesusahan ayat 43 ni habis ayat ke okay, ambillah dengan tangan musdik jerami eh, ada apa pat dah ambillah dengan tangan musdik jerami kemudian pukullah istrimu dengannya janganlah engkau melanggar sumpah sesungguhnya kami mendapati dia ayub seorang yang sabar dia adalah sebaik-baik hamba sesungguhnya dia amat taat kepada Tuhannya ayat keempat surah ayat satu ada pun hadis Nabi SAW maka tidak ada satu pun yang sahih berhubung dengan kisah Ayub selain daripada hadis berikut Hadis berikutnya kalau sahih lah an Abi Hurairah ta'ani Nabi SAW alaihi wasallam qala baina baina Ayub yaqtasilu ghur Fakhr fakhur fakhur alihi, jaradun min zahabin fa ja'ala ayyub yah yah sani yah tani yah tani fi thabihi fanadahu rabbuhu ya ayyub alam akun aghnaituka amma tara qala bala wa iz wa walakin la ghina bi an barakatika Bermaksud Abu Hurairah radhiyallahu anhu daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam Baginda bersabda ketika Ayub AS man, sedang mandi dengan bertelanjang. Nabi Ayub, eh, Nabi Ayub mandi telanjang. Tiba-tiba eh. berguguran eh, belalang emas di atasnya. Nabi Ayub. Tiba, tiba belalang emas ni jatuh. Eh. Ayub terus mengaut belalang itu ke dalam kainnya. Dia, eh, Nabi Ayub. Maka Tuhannya menjeru dengan berkata, Wahai Ayub, bukankah aku telah membuatkan engkau tidak memerlukan pada apa yang engkau lihat itu nah ya. ayo menyahut uh, memanglah demi kurnia bagaimanapun aku tetap memerlukan keberkatanmu dia jadi harta mah belalai mah tu jadi harta tu berkat dah kan Allah berilah hadis Ibnu Bukhari Ahmad dan Nasa'i hadis ni kuatlah jadi mana tahan dia juga sini Nabi Musa pun tahan dia ada sariwat dia kalau dalam Al-Quran tidak ada dan dalam hadis juga tidak ada selain yang tersebut tadi maka siapakah orang yang dapat menyampaikan kepada pendengar kisah ayub yang telah berlalu sekian lama itu dah. Dalam bahasa apa pula yang mendengar ceritanya. Para ulama langsung tidak menerima kisah-kisah Israeliyat. Oleh itu janganlah engkau membaca cerita-cerita Israeliyat. Jangan juga engkau mendengarnya. Selain menimbulkan khayalan yang bukan-bukan tidak ada apa-apa pun faedahnya kepada fikiranmu. Jadi kadang-kadang cerita, kalau tambah cerita sedap ni ada unsur-unsur yang menyebabkan rosak dalam pemikiran. dah Selain menambahkan uh, kerosakan tidak ada apa-apa pun gunanya untuk hatimu. Cerita-cerita Israel, tambah-tambah cerita nak sedap ni dah. Lihat tafsir Qutubi jilid 15 muka surat 210. Tapi ustaz-ustaz khusus dah. Ha, cerita penipu ramai memang dah lah. Cerita tam tambah-tambah ni, dia ya, tak kira dah. Sohaya tak sohaya, kuat-kuat pasal sedap tu, cerita tu jadi sedap sikit. Tapi, eh, bagi orang yang jahadi, ia ya, jadi masalah. Takut ada jarah, ada kecerai kepada Nabi sendiri dah. Kita okay, tak apalah. Poin keempat dah. Syed Dr. Muhammad bin Muhammad Abu Syahbah. Dalam bukunya, Al-Isra'liyat wal-Mu'adha'at fi kutubit tafsir menulis tak ni semua dah terjemah apa ada dah jakim ni para ulama muhaddiqin mengkaji pengkaji hadis berpendapat hanya mereka-mereka hadis yang kerjanya menyusun sanad-sanad untuk hadis-hadis rekaan mereka saja mengaitkan hadis di atas dengan Nabi SAW. alaihi wasallam kata kita ni orang yang buke tu salafika punya ulama azhar ni ulama azhar ni dia kata siapa tak tu dok. Menyusul Menyusun sana untuk hadir-hadir mereka -hadir mereka. Lepas tu buah hadis di atas dengan Nabi SAW. Jadi lah. Mungkin juga ia berpunca daripada kesilapan setengah setengah perawi lah. Ha, dah. Kisah terkandung dalam hadis ini tentunya berpunca daripada Israelian. Hasil rekaan Bani Israel. Yang bertujuan memfitnah dan memburuk-burukkan para Nabi SAW. Yang soal cerita orang Yahudi ni tak? Alkitab ni banyak juga cerita-cerita dia nak memburukkan para nabi masalah ni lah. Jadi cerita-cerita tak boleh dengar boleh kadang-kadang ada masuk barakah dah. Ada unsur untuk mencela dan merendah-rendahkan nabi lah. Ya. Hukum sahih diberikan untuknya dah. Hak tadi lah adalah nisbi semata-mata bukan sahih sebenarnya. Selain itu kesahihan sanad tidak berarti menafikan kandungannya berpunca daripada tidak berpunca daripada Israel. Jadi sanad tu sahih bukan berasal uh, sah dia ya, bukan Israeli ada lah. kaji lagi lah Hafiz bin Hajar sekarang ni walaupun seorang yang hebat kadang-kadang turut uh, mensahihkan sesuatu yang bercanggah dengan dalil-dalil akli dan dalil naqli itu kata dalil asli ada dalil kata ok dalil akli ialah dalil akal dan logik ha, dalil naqli pula ialah dalil yang dukilkan daripada Al-Quran atau Sunnah lah. gitu lah jadi kekadang Ibn Hajar orang hebat kadang-kadang benda hati logik pun dia sahih kadang Ha, jadi hakikat ini dapat dilihatlah dalam pada tindakannya mensahihkan kisah Gharanik dan Harut dan Marut. Ha, cerita ni ramai kritik dah. Syekh Al-Albani berkritik. Ramalah orang kritik kisah Gharanik ni tak sujud sekali dengan Nabi lah. Ada kata sujud. Ada berhala sekali macam-macam lah. Ada salah kata Nabi salah sebut lah. Jadi cerita ni dikritik hebatlah oleh ulama-ulama. Walaupun diserahkan oleh Ibn Hajar sekali ni. Apa yang diraikan tentang kisah penderitaan Nabi Ayub sama ada secara maqquf dan marfu. Semua dia berpunca daripada Wahab bin Munabbih. Apa yang diraikan oleh Ibn Isa juga berpunca daripada Wahab bin Munabbih adalah dan orang-orang seperti ini juga lah. lihat yang Israiliyat wal mudha'if kutub kutubit tafsir muka 279. Poin kelima. Sesetengah ulama hadis mempertikaikan sanad hadis Anas di atas kerana ia diriwayatkan oleh Az-Zuhri secara an'anah. Sedangkan beliau terkenal sebagai perawi medalis. Ha dia. Sana so, hadis an'anah seorang perawi terkenal sebagai medalis besar kemungkinan terputus sebenarnya ada orang lain tak cerita cerita. Kerana itu dia dianggap dhaif. Ha dia kalau an ni kalau orang yang dia tak cerita ada perawi yang tak kuat saya tukar. Dia tak cerita. Dia cerita sahih sahaja. Padahal ada tengah-tengah tu perawi yang do'if dia. Ya kena riwayat diukilkan daripada Wahab bin Munabbih Ka'ab al-Ahbar dan lain-lain ahli kitab yang memeluk agama Islam di zaman sahabat tentang bencana yang telah menimpa Nabi Ayub semuanya berpunca daripada riwayat riwayat Israiliyah semata-mata dah. Tidak ada satu pun daripada ini diriwayatkan oleh mereka daripada Nabi SAW melalui mana-mana sahabat pergindah SAW dah. Okay, sebahagian daripada inti sarinya. Dapat anda lihat di bawah bahagian kedua di atas. Meskipun mereka terbilang dari sebagai kalangan tabi'in yang siqah dan baik. Namun riwayat mereka perlu diteliti terlebih dahulu. Takut-takut ia berpunca daripada Israelia Berapa orang dari kalangan sahabat juga diketahui ada menerima riwayat-riwayat Israel daripada mereka. Antaranya Abu Hurairah. Nah, Abu Hurairah pun belajar juga dengan tabi'in ahli kitab dia. Ibnu Abbas sendiri pun boleh. Anas bin Malik, Abdullah bin Amr bin As, Samurah bin Jundub dan lain-lainlah. Ha, ada riwayat tu. Yang nak cerita hak, apa? Uh, riwayat Israiliyah orang ahli kitab. Bekas bakal ahli kitab masuk Islam ke? Belajar demo cerita lah kedai demo Yang ketujuh, perawi-perawi terlibat dalam menukilkan riwayat-riwayat tentang kisah Penderita Nabi Ayub kebanyakannya bermasalah. Sebagian mereka adalah perawi-perawi yang da'if. Sebagian lain pula, dari kalangan pendusta-pendusta dan pereka-pereka hadis. Nama-nama mereka akan anda temui dalam sanak-sanaknya. Ha, Penyakit cerita Nabi Ayub ni, ni lah perawi-perawi dia. Pertama, Qiyad bin Ibrahim. Seorang perawi pendusta besar dan pereka hadis. lihat Hafiz bin Hajar Sekolani dalam Lisan dan Mizan Jilid 4 muka surat 42. Al-Maqrizi dalam Mukhtasar Al-Kamil ah uh, fi Du'afa Jilid 1 muka surat 20. Yang kedua Abdullah bin Ismah seorang perawi majhul Al-Uqali dan lain mengatakan ia dhaif. Lihat Az-Zahabi Al-Muqni fi Du'afa uh, Jilid 1 muka surat 347. Yang ketiga ada perawi nama dia Ali bin Zaid bin Judaan. Seorang perawi yang daif. Salah seorang perawi syiah. Prof nah, nah. Raff syiah Rafidah. Lihat Az-Zahabi misalnya. Qidal jik tiga muka surat. Surat tu dapat apa dia. syiah agak berat lah. Dia berusaha berdusta dia. Tiga ke okay, dia dah bin Ibrahim. Abdullah bin Ismah. Ali bin Zaid bin Duda'an. Nah, ini syiah. Yang keempat ada perawi ini, namanya As-Sudi as saghir as Muhammad bin Marwah Al-Kufi. Murid Al-Kalbi. Ha, nah, ya. Lah. Nah. Seorang perawi pendusta besar tu guru dia ni. As-Sudi pun. Syiah pelampau lampau dah. Al-Kalbi dan dia sendirilah. Sudi as As-Saghir ah pun tak syi'af pelampau dah. Lihat Ibn Al-Jawzi, Al-Du'afak, uh, Wal-Matruqin, Jidid 3, Mus'ab 9, Hafiz Ibn Hajar, Taqrib Al-Tahzid, Jidid 1, Mus'ab 895. Itu Sudi as ah Yang kelima dah. Ah eh, sudi ah Al-Kabir. Sudi juga kelar Nama dia Ismail bin Abdul Rahman bin Abi Karimah Al-Qurashi. Walaupun beliau tidak seteruk As-Sudi as ah namun para ulama' hadis Uh, menganggapnya dhaif dan tidak boleh jadi kehujah rujuk al-maqrizi mukhtasar al-kamil fi dhaifa di 1 musa al-uqali dhaifa al-uqali di 1 yang ke 6 dah yang ke enamnya perawi bernama Abdul Mu'in bin Idris uh, Al-Bundu Mu'in Idris Beliau selalu meruatkan daripada ayahnya sendiri Dan ayahnya pula meruatkan daripada Wahab bin Munabih Abdul Mu'in sendiri dia anggap sebagai perawi pendusta. Ha oh, dah, berat juga ni Abdul Mu'in tu perawi pendusta anak. Ayahnya Idris pula seorang perawi. Uh, matruk, ayah dia pun dikata Patruk, anak dia berat lagi pendusta tu dah. Rujuk al-Daraqutni kitab ad-du'afa wal matrukin muksa ni belah az-Zahabi. Talkhis al-Mustadrak di dua muksa ni dengan tajuk kedua Ya. Lah. Dia... Okey habis itu dah. Itu poin ketujuh. Ok, poin ke-8 Isi kandungan riwayat rakyat itu ketara Berbeza dan ia menjadikannya Mutarik dah Ini oh, cerita lain, sikit cerita oh, Ini versi lain pun ada. Hadis Mutarik ni, goncang ni Merupakan hadis naif di sisi para ulama hadis Antara berbeza dan riwayat berkenan ialah ada berbeza apa? Pertama tentang tempoh Nabi Ayub di uju. Ada kata sebutan, ada kata lain dah. Yang kedua, eh, tentang Nabi Ayub di Pertama berdasarkan riwayat Anas An 18 tahun. Itu riwayat Anas An ni. Yang kedua menurut riwayat Ibn Abbas, Ka'am al akhbar dan Yahya bin Abi Qasir. Tujuh. Tujuh tahun. Kata Allah sembari tujuh tahun dan berapa bulan dah. Yang keempat menurut Wahab bin Manabih pula tiga tahun saja, Tidak lebih. Dan tidak kurang. Rujuk Ibn Jazi Zadul Masir. Jilid empat maksudkan dengan empat. Yang kebiri. Okay, tentang sebab yang mendorong Nabi Ayub akhirnya berdoa dan merayu-rayu kepada Allah agar penyakit kulitnya disembuhkan. Juga ada perbezaan di antara diarak riwayat dinukilkan. Eh. Pertama Nabi Ayub pernah mengidam sesuatu makanan, isterinya tidak mampu mendapatkan makanan tersebut melainkan dengan menjual senjampu rambutnya. Nyerai lain lah. Tak ada kita baca ni. Bila Ayub tahu hal, suhu, hal itu teruslah beliau berdoa dengan berkata Anni masnya dur wa anta wa anta rahimur rahimin itulah sebab diriwayatkan oleh Ad-Dhahhak daripada Ibnu Abbas nilai dua dua rambutlah ni riwayat Dia lah. yang kedua Allah melupakan ayub berdoa supaya disembuhkan walaupun beliau sentiasa mengingatkan ingat, ingat kalau ingat kalau tapi tak doa dah lah. sembuh-sembuh dah apabila tempoh ujian terhadapnya berakhir barulah Allah mengingatkannya supaya berdoa kepadanya berfikir nak doa sebaik saja bila berdoa Allah terus menerima doanya inilah berdasarkan riwayat al-Aufi daripada Ibn Abbas okey yang ketiga setelah sekumpulan orang dari kalangan Bani Israel datang kepada beliau lalu sebagian mereka berkata kepada sebagian lain Ayub tidak akan ditimpa penyakit anda syak sebegini sekiranya I tidak melakukan sesuatu dosa Ya amat besar lah walaustahu ni Pada ketika itulah baru ayub berdoa seperti tadi. Inilah pendapat Nauf. Ah uh, Al-Bikali anak diri Ka'ab Al-Anbari. Uh. Ya keempat dah. Abdullah bin Ubaid bin Umar pula berpegang dengan satu riwayat. Nah, uh, ia menyebutkan bahawa pernah pada suatu hari dua orang saudara ayub uh, datang adik-adik ayub datang memlawaknya. Mereka mendapati bau yang amat busuklah daripada penyakit kulit yang uh, dialami oleh Nabi Ayub lah. Lalu mereka berdua berkata, Kalaulah Allah tahu ada kebaikan pada Ayub tentu dia tidak akan memberikan penyakit yang sebegini teruk padanya lah. Kata-kata ha. dua orang saudaranya itu benar-benar menusuk jiwa Ayub lah. Ha. Lantas berdoa lah Nabi Ayub tapi doanya tidak seperti yang disebutkan oleh Allah dalam Quran lah. Mikut riwayat terus Malah begini adanya lah. اللهم إن كنت تعلمون، اللهم إن كنت تعلمون أني لم أبت، لم أبت ليلة شبعا، وأنا أعلم ما كان جائع فصدقني فصدق. وهما يسمعاني ثم قال اللهم ان كنت تعلم اني لم البس قميصا وانا اعلم ما كان عار فصدقني فصدقا وهما يسمعاني فخار ساجدا ثم قال اللهم لا اللهم لا ارفع راسي حتى تكشفا ما بي فكشف الله عز وجل ما به له Okay, bermaksud, Ya Allah, jika engkau memang mengetahui bahawa sesungguhnya aku tidak pernah bermalam. Walaupun satu malam dalam keadaan kenyang. Padahal aku mengetahui ada seorang yang lapar. Maka benarlah aku. <coughs> ayat dibenarkan sedang mereka berdua mendengar. Eh. Kemudian ayat berkata, Ya Allah, jika engkau memang mengetahui bahawa sesungguhnya aku tidak pernah memakai pakaian dalam keadaan aku mengetahui. Ada orang tidak berpakaian hak miskin yang hak miskinan kepada dia. Maka benarlah aku. Ayub mendebenarkan sedang mereka mendengar. Berdua mendengar. Kemudian Ayub bersujud. Ketika sujud beliau, ber, beliau berkata begini. Ya Allah. Aku tidak akan mengangkat kepala aku. Selagi engkau tidak menghilangkan penderitaanku ini. Maka teruslah Allah menghilangkan penderitaan beliau. Ha, tu lah. Ini dah lengkap Ini ha, oh, Abdullah. Bin Ubaid bin Umar lah. Eh? ada satu riwayat ni kata dia. Okay, lihatlah betapa bercanggahnya riwayat ini dengan riwayat pertama. Yang dikemukakan selalu ini. Kerana dalam riwayat pertama, ia dinukilkan oleh Ibn Abi Hatim. Ibn Jarir At-Tabari, As-Sa'labi, At As Abu Ya'la dan lain-lain. Itu dikatakan Nabi Ayub pulih daripada penyakit kulitnya. Setelah pergi kodah hajat dengan dipapah oleh isterinya. Apabila si isteri terasa agak lama, beliau berada di tempat membuat air. Dia pergi menjenguk. Pada ketika itu didapatinya suaminya sudah bertukar rupa dah. Rupa ayah telah kembali menjadi cantik seperti asa sebaik sahaja beliau mandi. Dan minyak air terpancar dari bumi hasil hentakan kakinya ke bumi dengan perintah Allah. Dalam ruang ini pula dikatakan, rupa ayat berubah menjadi cantik. Setelah beliau bersujud memohon kepada Allah agar dihilangkan penderitaannya. Ha, cerita kita pula dah. Dan banyak lagi lah percanggahan Kalau kira percanggahan itu banyak. Dan banyak lagi percanggahan dan pertentangan terdapat dalam riwayat-riwayat uh, riwayat -riwayat Israel yang ini. Nah, itulah. Yang ke kelima. Iblis datang dengan membawa seekor anak kambing. Kepada isteri Ayub katanya kalau Ayub menyembelih anak kami ini kerana aku atas namaku dia pasti akan sembuh sekembalinya si isteri kepada Ayub, terulah ia bercerita kepadanya tentang apa yang dikatakan oleh iblis itu kerana terlalu marah bersumpahlah Ayub bahawa kalau aku disembuhkan oleh Allah aku akan menyebabmu dengan seratus sebatan aku menyuruh uh, kamu menyuruh aku menyembelih anak kambing atas nama Islam. Allah ya Kemudian Ayub menghalau isterinya. Pergilah isteri Ayub meninggalkannya. Bila Ayub berfikir kembali bahawa beliau tidak mempunyai makanan, minuman maupun teman, bersujudlah beliau sambil berkata, Masan Yantur, aku telah disentuh. Right? Disentuh bencana. Itulah sebabnya menurut Hassan Basri. Yang ke-6 pula. Macam-macam cerita dah. Semasa muda remaja, Allah pernah menghayukan kepada Ayub bahawa sesungguhnya aku akan mengujimu. Tanya Ayub, oh Tuhanku. Di mana nanti hatiku? Jawab Tuhan di sisiku dah. Setelah itu Allah mencurahkan malapetaka yang amat dahsyat ke atas Ayub hinggalah ia sampai ke puncaknya. Pada ketika itu barulah Allah mewahyukan padanya bahawa aku akan Menyembuhkanmu Tanya Ayub, oh Tuhanku, di mana nanti hatiku? Jawab Tuhan di sisimu. Pada ketika itulah Ayub berkata Mas dur aku telah disentuh bencana. Demikianlah pendapat Ibrahim bin Syabin Al-Qarmisi Ibn Al-Jawzi Zad Al-Masih Jilid empat, Muka Surat 34. Okey. Poin ke-9 Apa yang disebut tersebut dalam riwayat Israel tentang ya, kisah penderitaan Nabi Ayub itu sebenarnya bercanggah sama sekali dengan akidah Islam tentang para nabi dan rasul. Menurut akidah Islam para nabi dan rasul juga manusia biasa lah. Apa yang berlaku pada orang lain sebagai manusia boleh juga berlaku kepada mereka selagi itu tidak haram. Kalau orang lain makan mereka juga makan, Nabi lah. Kalau orang lain boleh sakit, mereka boleh juga boleh sakit. Cuma yang mustahil ada pada mereka atau berlaku pada mereka ialah penyakit-penyakit yang mengaibkan atau keadaan-keadaan yang menghalang Orang ramai yang mendekati mereka dah. Penyakit-penyakit seperti gila, kusta, buta dan lain-lain tidak mungkin berlaku pada para nabi dah. Tidak mungkin berlaku pada para nabi dan rasul. Kerana ia merupakan penyakit-penyakit yang akan menghalang mereka daripada melaksanakan tugas dan tanggungjawab sebaik mungkin. Tak boleh jadi nabi ni tak? Tak boleh jumpa orang, tak boleh jadi sekamah ke apa-apa. Masyarakat pula tentu sekali menganggap orang-orang yang mengalami penyakit-penyakit seperti ini sebagai tidak sempurna. Kadang ini akan membuatkan orang ramai menjauhkan diri daripada mereka. Sebagai akibatnya, tidak sempurnalah hujah Allah terhadap manusia. Tidak cukuplah alasan di pihak Allah untuk membebankan manusia dengan bebanan agama dan syariat. Dalam kitab Akidah Al-Sunnah Al-Jamaah Al-Iran Asya'irah Al yang bernama Tufatul Murid Hasyah Jawaharatul Tauhid terdapat keterangan terperinci tentang masalah ini nak. Ha ni ha ni aku akidah syairah lah. Hadis tambah-tambah tidak berapa gang, nak gagah mana. Tambah-tambah dan nampak ada unsur-unsur yang merendah-rendahkan nabi dan menghalang tugas ke nabi eh dan rasul, rasul dan ke nabi eh. Maka dia pertikaikanlah gitu lah gitalah, lebih kurang nak. Ada Kalau kuat, lah. kuat mana tu tak boleh nak pertikaikan lah. Tapi tak berapa gharib. Ada ke dah. dan jadi tak berapa gagah tambah-tambah dia menghalang tugas kenabian dah. Antara yang tercatat dalamnya dah dalam apa tuhfatul murid Ialah mustahil berlaku kepada para nabi dan rasul itu penyakit gila. Kerana ia adalah suatu kekurangan sama seperti gila penyakit lain seperti kusta, sopak, buta dan lain penyakit yang membuatkan manusia menjauhkan diri daripada pengidapnya. Itulah sebabnya tidak ada nabi yang buta. Dia cerita bahawa Nabi Syuaib pernah buta tidak sahih. Dah. Tak sahih yang Nabi buta. Tak? Apa itulah berlaku kepada penglihatan Nabi Yakub hanyalah sedikit selaput di mata beliau. Kerana banyak menangis. Justru bila sahaja datang pembawa berita gembira kepada beliau. Tentang penemuan Yusuf, penglihatan beliau terus cerah seperti asal. Dia kata begitu lah. Masa okay. ni aku guna keadaan syairah sebenarnya. Mula ni asri ni. Nah. Okay, penyakit oleh Nabi Ayub hanyalah dari jenis penyakit yang berlaku di antara kulit dan tulang beliau. Seperti encok, sakit sendi, sakit tulang dan sebagainya. Dah. Okay, penyakit kulit biasa. Ia bukanlah dari jenis penyakit yang menjijikkan atau menakutkan orang yang melihatnya. Adapun hakikat-hakikat tersebar di kalangan orang ramai. Tentang Nabi Ayub mengalami penyakit kulit yang menyayat hati, semuanya karut semata-mata. Al-Baijuri Hasyatul Jarh wa at-Ta'ikh kesatu. Jadi yang pertikaikan ni pertikaikan awal agilah. Kemana seris saja dia. Jadi bajuri ni hasyah Jarh wa juga pertikaikan tentang rawi. Apa Nabi Ayub ni penyakit kulit ke apa dah? Okey yang ke 10. Ke mana kita nak ni? Oh, sudah eh? Yang sepuluh Dr. Muhammad Abu Syahbah Berpendapat apa yang mesti dipercayai oleh kita Umat Islam berhubung dengan Nabi Ayub Berdasarkan dua firman Allah Dalam surah Anbiya dan surah Sot Ialah beliau salam, memang pernah diuji oleh Allah Tetapi ujian Allah terhadap ini Tidaklah sampai seperti yang tersebut Dalam uh, Riwayat Dalam apa Dalam dongeng-gongeng Tak ada ni Ah, tak ada <coughs> Mana tak ada ah, Kena berhenti lah Sikit ni Kena Kita berhenti lah Kat point 10 ni Kita sambung depan ni Masih tak ada sini Wallahualam Tertinggal ni Banyak tertinggal ni Allahumma lam subhanaka wa bihamdika subhanaka wa bihamdika subhanaka la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.